What the fuck? Kau cari pasal. Bukan aku yang pegang. Yeah, I know. Tapi kira kau yang attack aku sia. Kau pergi tampar kuda apa si Rodin. Lepas tu terus aku yang kena sepak. Itu lah. Aku pukul Rodin masau. Dia sepak Iman. Yeah, I think I should have permission. Oh, wait. Oh yeah, I believe I need to get out. Okay. Defensive disabled in 30 seconds. You're gonna die in 30 seconds. Aduh, hindari. Tak reti adab lah. Lama. Tu pasal lah. Tu pasal. Tu pasal lah. The attitude of American America at its finest, huh? Aduh, mak. Balik lah. Babi. Okay, balik lah. Kotor. No, kepala aku macam. Ni tu lemak punya revolver. So fast. Sian bodoh, tolak eh. Ni baju kira. Aku tengok kau jatuh, kotor lah kan. Kesian bodoh. Dia nampak macam anak mak. Macam anak mak babi. Pakai baju rosa tu kan. Mak ada hias selek tu kan. Bawa bagi dia pergi selun. Pakai yang tak ketolak dia jatuh. Cina bangat tiba-tiba. Eh, kesian tu. Macam bantai budak nerd dengan buli. Tu lah. Mau keluar selun mu. Itu baik tau. Tolak tu. Dia masih nak tahu apa jadi. What's happening? Itu baru cina namanya kawan. Jangan kipu. Tiba-tiba tolak. Jatuh terlawak. Terbaring kat lumpur. Baju kotor, kesian. Tak nampak baju kotor terlawak ke belakang tu. Kotor kan, aku tepek, petak. Kesian. Mana budak?